Salam sejahtera dan selamat datang sekali lagi ke channel ini Current Sphere MY. Hari ini kita ingin cerita pasal satu perkara yang tengah panas yang mungkin tidak ramai tahu betapa besarnya impak dia, yaitu tentang keputusan pemilihan cabang PKR yang baru-baru ini telah pun berlangsung. Tetapi ini bukan cerita biasa-biasa ya, sebab kesan daripada pemilihan ini ia sudah pun jadi tamparan hebat buat kem timbalan Presiden PKR sendiri, Rafizi Ramli. Jadi saya ingin mengajak kamu semua untuk rileks dahulu, santai, minum kopi, dan kita upas isu ini satu persatu. Dan mungkin kita akan masuk ke satu lorong gelap politik yang memang ramai tidak sangka. Macam nih ceritanya. Pemilihan cabang PKR baru-baru ini sebenarnya bukan sekadar untuk tukar kepimpinan di peringkat kawasan saja. Tetapi disebabkan PKR ini suka ubah sistem pemilihan dia, kali ini mereka kembali kepada sistem perwakilan. Maksudnya, keputusan siapa menang di peringkat cabang itu akan terus memberi kesan besar kepada pemilihan pimpinan pusat PKR. Kira-kira 30.000 perwakilan dari 222 cabang seluruh negara akan mengundi untuk tentukan siapa jadi presiden, timbalan presiden, 4 naib presiden, dan juga 20 orang yang duduk di dalam majelis pimpinan pusat ataupun MPP. Menariknya, perwakilan ini bukan dipilih secara rawak ya. Setiap cabang akan ada 46 perwakilan dari jawatan kuasa cabang dan 2 sayap, yaitu wanita dan juga AMK. Kemudian ada pula 40 perwakilan biasa dan perwakilan tambahan yang bergantung kepada saiz keahlian cabang itu. Bahagian yang besar boleh dapat lebih banyak perwakilan tambahan sampai 70 orang kalau ada lebih 9.000 ahli. Tetapi cara ingin tentukan siapa jadi perwakilan pun bukan mudah. Calon ketua cabang yang dapat minimum 15% undi layak mencalonkan perwakilan. Kalau tidak capai 15%, undi dia akan diagihkan kepada yang layak secara berkadar. Contohnya kalau calon E mendapat 50%, dan B mendapat 40%, dan C cuma 10%. Undi C itu akan diagihkan semula kepada E dan B. Jadi E akan pegang 55% dan B akan dapat 45%. Nah, nampakkah betapa setiap undi di cabang itu boleh ubah hala tuju pusat? Sekarang mari kita tengok siapa yang kalah. Sekutu kuat Rafizi macam Nick Nazmi yang juga Menteri Sumber Asli dan Kelestarian Alam Sekitar kalah. Akmal Nasrullah, Timbalan Menteri Peralihan Tenaga, kalah. Adam Adli kalah. Jini Lim, penyandang Ketua Cabang Alur Gajah, pun kalah. Malah Muhammad Kamri Kamarudin, Adun Bukit Antarabangsa, turut kecundang. Jadi kamu nampakkah pattern ini? Ini bukan 1-2 calon, tetapi ramai dari kem yang sama. Jadi timbullah persoalan yang besar. Ada apa sebenarnya yang berlaku? Nah, dan disinilah mula timbul dakwaan bahwa ada penyelewengan berlaku di dalam sistem e-undi PKR. Pembantu Rafizi sendiri, Najib Bakar, kata di Facebook yang sistem itu mencurigakan. Dia sebut tentang fenomena badan tanpa kepala. Maksudnya keputusan undi tidak selari antara ketua cabang dan juga EJK. Kalau berlaku di 1 atau 2 cabang, mungkin kita boleh kata pengundi boikot calon tertentu. Tetapi bila lebih daripada 20-30 cabang, itu sudah jadi pattern yang pelik. Najib juga yang berpengalaman dalam bidang IT berkata yang sistem e-undi ini berisiko kalau tidak ada check and balance. Dia minta supaya ada juru audit bebas untuk semak sama ada sistem itu dibina dengan cara selamat ataupun tidak. Adakah dia menggunakan blockchain ataupun client server. Semua ini boleh disemak dan dia tekankan satu benda yang penting. Sistem apapun, kelemahan terbesar adalah manusia. Kalau ada yang boleh diugut, disogok ataupun dipaksa, sistem secanggih manapun tetap akan runtuh. Dan tahukah Anda apa yang lebih menarik? Ada suara-suara di dalam kem Rafizi yang mula bercakap pasal tangan-tangan gaib.
Ada yang syak, mungkin ada gerakan tersusun untuk menjatuhkan pengaruh Rafizi dan Kem Ayuh Malaysia. Tetapi mereka tetap tidak menuduh Anwar Ibrahim. Mereka percaya yang Anwar tidak terlibat. Malah Najib Bakar sendiri pun kata yang Anwar mungkin jadi mangsa sebab ketegasan beliau di dalam isu Palestin. Dan mungkin ada pihak luar yang tidak senang. Cuma walaupun ramai syak yang ada manipulasi, ada juga pemimpin PKR yang tolak bulat-bulat dakwaan ini. Ketua Cabang Titi Wangsa, Syed Badli Shah, kata sistem e-undi itu selamat dan sangat susah untuk diceroboh. Bekas ahli parlimen Kapar, Abdullah Sani, pun kata benda yang sama. Di dalam politik, kalah menang itu biasa, tidak payah tuduh-menuduh. Tetapi kenyataan yang paling menyengat datang daripada Hasan Abdul Karim, pemimpin veteran PKR, yang kata kekalahan ini adalah isyarat bahwa akar umbi mula menolak elitis politik dan juga kartel. Dalam arti lain, ada penolakan terhadap pemimpin yang sebelum ini menang atas platform populer, tetapi sekarang sudah mula kehilangan sokongan sebenar dari bawah. Persoalan besar yang kita perlu tanya sekarang ialah, adakah ini permulaan kepada kejatuhan pengaruh Rafizi dalam PKR? Atau sebenarnya ini semua hanyalah gerakan terancang oleh pihak lawan dalam parti yang tidak mahu melihat beliau terus naik? Kalau kita ingat balik, semasa PRU15 dahulu, Rafizi muncul dengan semangat Ayuh Malaysia, membawa imej progresif, berani dan penuh data. Tetapi dalam politik, populariti di media sosial tidak semestinya diterjemah kepada kekuatan akar umbi. Dan keputusan pemilihan cabang ini mungkin petanda bahwa ada mesin politik tradisional dalam PKR masih lagi hidup dan sangat berpengaruh. Coba kamu bayangkan, kalau Kem Rafizi terus kehilangan kerusi-kerusi penting di peringkat cabang. Macam mana dia ingin mempertahankan kedudukan dia sebagai timbalan presiden nanti? Dan kalau betul ada pihak yang sedang bergerak untuk menggulingkan dia, soalannya siapa? Adakah dari Kem Anwar sendiri? Ataupun mungkin ada watak-watak veteran di dalam PKR yang sedang menunggu masa untuk bangkit semula? Dan satu lagi, apa jaminan sistem e-undi PKR ini benar-benar telus? Kalau parti yang melaungkan reformasi dan ketelusan pun berdepan dakwaan seperti ini, macam mana kita ingin yakinkan rakyat tentang integriti proses demokrasi kita secara keseluruhan? Inilah persoalan yang perlu kita renung-renungkan. Politik dalam parti bukan sekadar siapa jadi ketua, tetapi siapa yang menguasai struktur. Dan di dalam konteks PKR, siapa yang kawal cabang, dialah yang mengawal parti. Jadi apa pendapat Anda semua? Adakah ini konspirasi terancang ataupun hanya permainan politik biasa? Adakah Rafizi akan kekal sebagai timbalan presiden atau bakal digulingkan oleh permainan licik dalam parti sendiri? Dan lebih penting, kalau sistem e-undi ini boleh dimanipulasi, siapa sebenarnya yang di belakangnya? Baiklah, kongsikan pandangan Anda, ulaskan pendapat dan pandangan Anda di ruangan komen di bawah, sebab kita ingin tahu sama ada kamu masih percaya dengan sistem demokrasi dalam parti, ataupun kamu rasa ini semua hanyalah wayang politik. Jadi sebelum kita menamatkan video kali ini, jangan lupa untuk like, subscribe, dan tekan lonceng notifikasi. Sebab kami di Currents via MY akan terus kupas isu-isu yang tidak berani disentuh oleh media yang lain. Kita akan terus bongkar, kita akan soal, dan kita akan cabar naratif politik yang coba diserokkan daripada rakyat. Terima kasih karena telah menonton, jaga diri, dan sampai jumpa lagi di dalam video yang seterusnya, di mana kebenaran dan kontroversi bertemu. Sekian sahaja semua, terima kasih sekali lagi.